Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita bersama lagi ya. Dalam episod yang kelima keempat. Uh, follow me Dr. Har. Dan pada bulan ni temanya adalah tentang kepribadian unggul. Ya. Dia bila bercerita tentang kepribadian unggul ni ya, kita Dr. Har lah sendiri ya, bila banyak membaca untuk buat apa persediaan ya bagi follow me Dr. Har ni. Uh, terasa ya yes, kiranya ya setiap orang daripada kita cuba ya untuk menjadi apa mempunyai kepribadian yang unggul ni ya, insyaallah dunia ni akan menjadi tempat yang lebih ya, lebih baik lebih selamat untuk semua orang sebenarnya ya jadi um, mungkin di situlah kita ya, tajuk-tajuk seperti ini kita harus perbincangkan dengan tujuan untuk membuat refleksi diri ya supaya kita ni lebih baiklah ya hari ini dibandingkan dengan semalam dan mudah-mudahan besok pula lebih baik daripada hari ini ya dan Dr. Har nak ucapkan terima kasih kepada ya para uh, pelayar ya yang uh, sentiasa sudi untuk bersama meluangkan masa ya mendengar uh, apa uh, input daripada Dr. Har ni ya dan dengan teknologi yang ada ni tak semestinya ya ketika slot uh, Selasa pukul 10 pagi tu ya, uh, 10 ke pukul 11 tu saja ya, yang boleh ikuti ya, pengisian ni tetapi juga bila-bila masa saja ya, on demand. <laughs> Jadi mudah-mudahan ya, uh, kalau input ini dapat memberikan kalau tak banyak sikit pun kepada uh, proses penambahbaikan diri kita ni ya, Dr. Han rasa sangat-sangat bersyukur dah. Ya. Baik. Dr. Han sebenarnya dalam episod yang dua episod yang lepas, episod 52 dan 53, Uh, iaitu episod pengenalan ni ya. kita sebenarnya bincangkan tentang uh, apakah yang dimaksudkan sebagai peribadi, ya. apakah yang dimaksudkan sebagai personality dan apakah juga yang dimaksudkan sebagai watak atau karakter. Ya. Jadi rupanya tiga tiga ini sebenarnya uh, ada perbezaannya ya. ataupun khususnya bila kita nak berbincang tentang ni sudah so tahap sikit revision ya kalau tak nanti kita maklumlah ya kadang kita dah dengar dah episode yang lepas ya betul lupa ada yang mungkin belum berkesempatan ya tapi tak apa bahan-bahannya ada sentiasa bersama dengan ya kalau dekat dalam uh, uh, playlist uh, YouTube Dr. Har dan juga ya uh, TV Ikram so boleh saja apa perhatikan balik atau lihat balik ya takrifan kepribadian ini kalau ikut kamus dewan adalah hal atau keadaan yang berkaitan dengan sifat ya sikap dan juga ciri khusus pada pribadi seseorang ya atau juga juga boleh ditekan kepada bangsa negara atau yang sebagainya ya. itu kepribadian tapi bila kita cakap tentang personality pula eh, ya, itu adalah sikap ataupun sifat ataupun kelakuan tingkah laku yang khusus kepada seseorang itu yang dapat dilihat ya, secara zahirnya tu ya secara menyeluruh jadi personality ni kita tahulah ya kita boleh nampak orang tu macam mana itu ha, personality ya persona dia tu ya Uh, dan uh, kita tahu ada yang mungkin uh, bertentangan kan personaliti kita ada yang lebih uh, apa pendiam yang introvert ada, ada pula yang sangat peramah ataupun yang sangat extrovert tu personality yang kita lihat. Tapi sebenarnya kita kena bincangkan juga apa yang dinamakan sebagai watak atau karakter ya. Watak itu kalau dilihat dari sudut kamus Dewan pula adalah sifat seseorang yang zahir dan batin iaitu merangkumi budi pekerti ya. Uh, akal budinya dan tabiatnya tingkah lakunya jiwanya pemikirannya dan sebagainya. Uh, jadi kalau tengok karakter itu adalah ya seolah-olah satu kualiti mental dan moral uh, yang khusus bagi seseorang tu. Jadi kalau nak katakan ya sebagai uh, apa uh, apakah yang dinamakan sebagai watak? Uh, yang itu yang ya yeah, dia punya apa uh, uh, perkataan ataupun uh, kalau dari sudut nama itu ya yeah, kata nama yang sering menjelaskan tentang watak adalah seperti integriti ya kebolehpercayaan ya seorang yang ya sangat uh, jujur ya setia juga seorang yang uh, merendah diri seorang yang tidak uh, mementingkan dirinya sendiri seorang yang berani seorang yang uh, menghormati orang lain ya seorang yang pem, uh, pemurah contohnya seorang yang penyayang ya, seorang yang adil dan juga dalam konteks eh uh, petanggungjawaban ya, seorang yang uh, boleh di boleh diharap, ya seorang yang sangat berdedikasi ya seorang yang uh, mempunyai disiplin tinggi itu adalah watak uh, ya jadi kalau dibandingkan antara dan kesemua ini adalah kepribadianlah ya kalau kita nak lihat uh, wataknya tu baik ataupun wataknya tu unggul maka pribadinya juga ya tak kira mungkin pribadinya tu boleh jadi introvert atau extrovert tetapi watak tu sebenarnya ya yang kalau dibaratkan sebagai pokok tu pokok yang nampak yang kita nampak di luar ni di atas tanah itu adalah personality ya yang itu adalah lapis luar itu ya permukaan ya yang mana personality ni boleh boleh diubah ya juga boleh orang kata kalau daun-daun tu boleh digugurkan tumbuh daun yang baru ya itu itu adalah satu identiti kita ya dan dia bergantung sangat kepada persekitaran kita. Ada orang yang sebenarnya phlegm tapi disebabkan dia berada dalam satu keadaan yang mana memerlukan dia untuk nampak ya lebih extrovert maka dia jadi extrovert. Ataupun dia sebenarnya extrovert ya macam Dr. Hari ha tapi kalau duduk tempat-tempat yang mana ya mungkin tak tak boleh lah nak tunjukkan sangat kita punya ya sifat yang yang extrovert sangat ni peramah sangat ni Mungkin Dr. Hari jadi introvert. Itu yang jadi introverted extrovert. Ya. Jadi itu apa yang personality boleh boleh ya, apa yang boleh berlaku pada personality. Tetapi analogi pokok tadi yang akar dia tu yang di bawah daripada tanah tu ah itulah watak. <laughs> watak ini sebenarnya dia ya, merupakan akar tunjang ya, yang akan memastikan sama ada pokok itu pokok yang kuat atau tidak. So itu itu adalah ya dalam konteks analogi pokok dan juga akar ya yang ada di bawah apa tanah tu ya yang dalam tanah tu. Aa, ada satu lagi analogy adalah seperti uh, um, bongkah ais ya atau iceberg ya kita ni sebab duduk di satu listiwa ni jaranglah kita nampak bongkah ais ni kan ya tetapi kita tengok gambar ya kalau kita tengok sendiri pun ya bila katalah ada ketul ais tu ya kita dapati di permukaan air tu hanya sedikit saja kebanyakannya tu berada di bawah permukaan air tu jadi personaliti adalah bongkah ais yang kelihatan yang di permukaan air tu tetapi sebenarnya karakter atau watak itu adalah yang di bawah itu ya jadi itulah ya uh, untuk memahamkan kita uh, dan uh, apa kalau kita lihat karakter dan juga ya, watak dan personaliti ini semuanya cukup penting kerana mereka saling lengkap melengkapi ya jadi untuk kepribadian unggul ini kita perlu kedua-duanya ini ya uh, lawan kepada kepribadian unggul mungkinlah eh, kepribadian yang tidak unggul ya kepribadian yang mungkin um uh, tidak menunjukkan ya ciri-ciri uh, uh, watak yang baik tadi uh, maka itu juga ya kerana uh, perwatakan itu juga uh, tidak uh, uh, menggambarkan sesuatu yang ya yang tadi itu kalau kita kata seorang yang jujur Dia seorang yang tidak amanah ya uh, seorang yang tidak setia seorang yang ya uh, tidak uh, menghormati orang lain ya tidak menyayangi orang lain tidak bertanggungjawab itu adalah watak bagi peribadian yang tidak unggul dan Dr Haryatukan bahawa mungkin ya kalau nak tengok keburian unggul tu uh, kita lihat kepada uh, 10 uh, muasafat uh, tarbiah atau hasil daripada ya uh, produk ya kepada tarbiah ataupun sistem pendidikan itu itu yang ni oleh Imam Al-Bana Asy-Syahid Imam Al-Bana dia katakan ya ada 10 di situ Ha, ya jadi yang ni mungkin ni ya, apa dah dah selalu sebutkan ni akidah yang sihat, luas pengetahuan dia ya mampu berdikari, dia punya akhlak yang mantap, ibadahnya benar, ya sihat tubuh badan dia, bermanfaat kepada orang lain, mampu menawan nafsunya, ya? melawan dan mengawal nafsunya, sangat menjaga masa dan juga tersusun dari sudut kerja dan urusan dia yang itu 100% sahabat. Doktor dah juga ya mungkin nak cadangkan ya, kepribadian unggul itu adalah seperti mana ya, ciri-ciri ibadur rahman yang, di, yang dalam surah Al-Furqan daripada ayat 63 hingga ayat 77 ya, ada ada 12 ciri-ciri di situ. So itulah sebenarnya ya, apa yang kita nak apa apa dikenali ya sebagai seorang pengik kepribadian unggul. dalam episod yang telah nyatakan mengapa perlu membangunkan kepribadian unggul. ya, jadi sebenarnya ada banyak sebab Dr. senarai Arikan Ya, pertama, ya yeah, uh, kita perlu membangunkan kepribadian unggul uh, untuk mm, uh, membantu kita berhadapan dan menangani segala halangan dan cabaran hidup dengan lebih berkesan ya yeah, orang yang punya kepribadian unggul ni dia memang boleh ya yeah, uh, berhadapan dengan cabaran hidupnya dengan lebih berkesan ya yeah. kedua uh, untuk mempunyai aura atau karisma ya yeah, yang menarik yang magnetik ya yeah, yang yang boleh membuka ruang dan peluang untuk ya mempengaruhi orang lain kepada diri dia ya maka dengan itu kalau dikatakan dia nak mengajar atau nak menyampaikan sesuatu message keperibadian begitu sangat penting ya dan yang ketiga untuk membaiki kualiti hubungan ni ya, dengan orang lain di peringkat peribadi juga di peringkat ya profesional kita ya keempat untuk meningkatkan keupayaan mencapai kehidupan yang lebih holistik dan yang berkekalan kita punya ya ketenangan kebahagiaan itu sebab memang ya telah dibuktikan bahawa seorang yang punya kepimpinan unggul mereka mampu ya menjalani hidup dengan lebih seimbang, lebih holistik dan lebih lebih bahagia lah. Ha, ya. Dan yang kelima untuk ya apabila kita ni ya, okay, kita memimpin orang lain termasuk memimpin diri kita sendiri maka orang yang punya kepimpinan unggul ini memang akan lebih berkesan ya dalam memimpin dan menguruskan dirinya dan orang lain. Jadi kita har harap dengan idea ya apa orang kata makin yakinlah kita perihal pentingnya Ya, kepribadian unggul ni. Hari ni kita nak bincang tentang bagaimana ya, nak membentuk diri kita ni dengan kepribadian unggul. Aa, ya, yang ini ni selalulah kalau kita kata why, ya. yang ni how. Ya. jadi tu dah, dah, dah kita tak ketahui kenapa pula ada kepribadian unggul ya. Ada tadi, dari awal kita dah kata kalau semua orang berusaha untuk menjadikan dirinya mempunyai kepribadian unggul, dunia ini menjadi dunia yang lebih selamat, ya, aa, lebih tenang, ya, aa, lebih orang kata eh uh, uh, selesa untuk semua orang. <tik> uh, jadi harapnya paling tidaknya bermula dengan diri kita ya kita juga boleh ya memberikan contoh teladan kepada orang yang ya uh, bersama dengan kita, khususnya orang yang di bawah tanggungan kita untuk juga mempunyai keperibadian unggul Jadi mudah-mudahan inilah dia yang dinamakan anasir An yang baik ya yang akan ya menambah baik ya uh, masyarakat. Maknanya tidaklah semuanya itu ya menuju kepada uh, satu corak uh, kebejatan ni ya, kepada masyarakat tersebut ya. Jadi Dr. Tahar ya, dalam konteks ini nak mulakan begini. Apa saja mengenai kepribadian atau diri kita ni dia mesti bermula dengan ya satu konsep di mana kita mempunyai ya proses mengenali diri kita sendiri. Ya, jadi kat sini ya self awareness ataupun kenal diri sendiri itu sangat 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 sangat, sangat penting. Ramai antara kita mungkin ya apabila tidak melalui proses ini Jadi kita sebenarnya kurang kenal dengan diri kita sendiri Orang lain kenal ya tetapi kita sendiri yang tak kenal siapa kita uh, Dan bila kita tak kenal Kita bimbang kita meletakkan satu Ya satu identiti atau ya satu Satu apa uh, kata image diri Yang sebenarnya tak bertepatan pun dengan diri kita Ya Uh, kita mungkin menganggap body kita ni sudah baik sangat begitu ya tak ada lagi yang apa boleh perlu kita perbaiki begitu dan itulah saatnya di mana sebenarnya ya kita akan dapati kita ada banyak kesilapan dan banyak kekurangan yang mesti kita uh, apa tangani ya. jadi oleh sebab tu untuk membina kepribadian unggul ini tadi ya kita harus pertama sekali mempunyai apa yang dinamakan sebagai kesedaran diri ya ataupun ya proses mengenali diri kita ini siapakah dia. Jadi dalam konteks ini ya kepribadian unggul ya mesti bermula dengan satu konsep kendiri yang sangat jelas. ya ataupun konsep of self. Ya self concept lah. Jadi Dr. Han mungkin ya dalam ruang dan peluang yang ada ni Dr. Han nak fokus di sini. Sebab selepas daripada itu ya dia menjadi satu ya tujahan dalaman. Maknanya dia mempunyai kekuatan dalaman untuk sentiasa memperbaiki diri dia dan dia tidak perlu ya unsur-unsur luar ya untuk sentiasa memastikan dia ni ya mengikuti batasan-batasan yang ada itu. Jenuh ya kalau kita misalnya semuanya kena, -kena bergantung kepada penguasaan undang-undang. Ya kena ada lah di situ polisnya dia kesulah ya orang yang akan mem memeriksa dan memastikan dia ini ya, tidak ter, ter tergelincir daripada batas yang sebenarnya. Itu bukan keperluan unggul. Keperluan unggul ni mereka yang boleh ya, menguruskan diri dia, memastikan dirinya ini akan memberikan yang terbaik ya, dan dia tidak perlukan orang lain pula yang untuk ya, me, um, apa, uh, menegur dia sepanjang masa. Ha, ya. nak kata tak boleh, boleh, perlu. Ya. Kita perlu. Ya. Jadi oleh sebab tu pertama ya, kita mesti mempunyai konsep kendiri yang jelas. Aa, dan ini sebenarnya bermula dengan kesedaran diri kita dulu okey. Bila ada kata kesedaran diri ni dalam bahasa apa orang, orang putihnya dia nyatakan sebagai self awareness ya. Aa, sebenarnya kalau kita fikir bila agaknya yang kita ya aware ataupun kita sedar diri kita tu. Maknanya kita tengok di dalam skrin atau dalam yang di atas permukaan cermin itu yang sedang melihat balik ke dalam kepada kita tu itu adalah kita. Aa, ya jadi Maknanya dia dalam keadaan ya, bayi yang tak tahu apa-apa ya, Dia tak kenal pun atau dia tak sedar pun ni Kepada akhirnya dia sedar, itulah dia ya, Kalau misalnya di dalam skrin sekarang ni ada empat orang ya, Kadang-kadang Dr. Har bersama ya, dalam apa program-program uh, anjuran -program, uh, anjuran Dr. Har ni Dia panggil dua tiga orang begitu So katalah dekat dalam skrin tu ada tiga orang atau empat orang Tetapi kita tahu mana dia kita <laughs> ya, Itu ni namakan sebagai self-awareness ataupun kesedaran diri Kalau ikut kajian, ya, uh, saintis menemui bahawa uh, Bayi manusia atau manusia ni dia mula kenal itu diri dia ya, Dan ingat bahawa itulah diri dia adalah selepas umur tiga tahun ke atas ya. Yang ini adalah usia di mana kita mula ada memory Yang boleh, ya, maknanya seawal Uh, ingatan kita adalah pada usia tiga tahun. Sebelum daripada itu kita tak ingat. Ya, kita tak ada ingat tetapi bukan maksudnya kita tidak merasa. Ya. Uh, tetapi yang mula kita perasan dan kenal diri kita itu adalah umur tiga, tiga tahun ke atas. Ya. Tapi mungkin ada yang kata, doktor anak saya 7 tujuh bulan dah mula suka pandang cermin tu tersenyum. Ya. Uh, mulalah bila dia berjalan ke dia tengok kan. Uh, itu, itu adalah keupayaan manusia. Ya untuk respon dan merasakan bahawa ya sangat menarik ni orang yang ada dalam cermin ni tapi dia pun belum kenal siapa orang tu hinggalah pada usia 3 tahun ya. Jadi apabila dia sudah sedar siapa diri. dia Okey sebelum tu ada tak haiwan lain agaknya yang punya upayaan tentang kesedaran diri ni ya ataupun self awareness self consciousness ni. Ah uh, didapati ikut kajian ya uh, kemungkinan ada juga jenis primate ya ataupun ya dalam golongan apa uh, monyet ya macam tu ataupun Uh, kera, ya uh, market yang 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 memang pandai orang kata tengok muka dia tak dalam apa uh, permukaan air tu di atas muka air tu dah mula grooming ya dia akan pegang pegang dia punya bulu uh, ya yeah. uh, itu itu menunjukkan adanya SNS dia tahu bahawa yang refleksi yang dilihat di atas permukaan air tu adalah diri dia dia uh, yeah. jadi itu tetapi mungkin itu satu yang sangat asas tetapi bagi manusia Ya, yeah. uh, self awareness ini adalah satu yang sangat penting untuk dia mengembangkan potensi diri dia. Jadi apabila ada self awareness, ya, yeah, bila dah nampak ada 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 orang yang sedang staring at yourself at you tu, ya, yeah. orang itu tengok, eh itu saya, dia mula bertanya banyak soalan. Ha, yeah. Dan inilah sebenarnya persoalan yang sangat penting, ya, yeah, uh, untuk membawa kita kepada fasa yang seterusnya. Yeah. Jadi mula-mula tahu nampak. Ya, siapa kita? Jadi dia ada enam soalan asas. Saya selalu katakan tentang enam soalan asas ni. Dan soalan ini sebenarnya mendambakan jawapan. Tetapi kita mungkin kita rasa jawapan dah ada dah pun. Tetapi bukan sekadar menjawab macam exam tu saja. Tetapi penghayatan tentang jawapan kepada soalan-soalan ini. Pertama, siapa saya? Siapa saya? Ya, ada orang yang masih tak tahu lagi siapa diri dia. Ya, kita ya, Bagi kita yang orang Islam ni, shortcutnya kita semuanya ada di dalam Al-Quranul Al Karim itu. Kita diberitahukan tentang siapa kita ya, melalui utusan ya, uh, uh, para Nabi, ya, Rasulullah SAW, ya, para Rasul tentang untuk menjawab siapakah saya ini. Who am I? Ya. Kedua soalan, where did I come from? Dari mana saya datang? Hmm, ya, saya dulu ada, tak ada kat sini. Tiba-tiba saya datang. Lepas tu sekali oh ya kita ada proses kehamilan ibu tu Tapi sebelum tu sendiri ada tak dari mana saya datang Kedua ketiga siapa yang ciptakan saya ha, Soalan ini ni soalan yang biasa dan mesti ditanya Dia ditanya terutamanya ketika usia balik ya. Saya sebagai ya, dalam bidang kepakaran saya Banyak ber, berinteraksi dengan remaja Soalan-soalan ni sentiasa mendambakan memerlukan jawapan Tetapi mungkin sebab kita ni itu keburukan ataupun kekurangan setback Apabila kita lahir dengan dah ada agama dan identiti beragama itu pada kita Maka soalan-soalan yang saya sebutkan ini tentulah sudah patutnya dah dijawab Masa kat sekolah tadika hari itu Atau okay, kalau kita masuk anak kita ke sekolah rendah agama Semuanya dah dijawab di situ Oleh sebab tu bila dia betul-betul nak menjawab jawapan dan dia sebenarnya ya disekat di situ dia sendiri yang mengatakan saya dah tahu semua ni ataupun mungkin ibu ayah sendiri tak berapa menggalakkan kerana kita kata, eh kenapa anak saya ni tiba, -tiba dah, dah hilang ke ya dah apa terhakis ke akidahnya bukan ya tapi soalan ni soalan yang sangat fundamental perlu ditanya utamanya kalau kita nak menjadikan diri kita ya seorang yang berkepribadian unggul tadi ya okey yang ke uh, keempat ya dia bertanya apakah apakah tujuan ya tujuan utama penciptaan saya ni Ya, apa apakah uh, objektifnya? Ya, uh, itu secara, secara, umum ya. Jadi kita tahu kita tahu Allah kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu menjadi amri kepada Allah tapi dalam yang sama juga Allah menjadikan kita menguji kita sebagai khalifatul ar. Ha, jadi itu kena faham dalam konsep itu. Yang kelima, ha, yang ini agak spesifik pula. Apakah ditugasan yang spesifik ya yang diberikan kepada saya untuk saya selesaikan di atas muka bumi ini yang tak ada orang lain boleh buat? Ha, yang itu pun satu pertanyaan ya untuk mencari makna diri itu dan tentu sekali yang keenam apa ke mana saya akan pergi selepas kematian saya. Ini kita lihat ada kaum kita baru je ya umur 20 dah meninggal ataupun kita lihat anak-anak bayi yang lebih muda lagi ada meninggal ini ya, di dalam rahim ibu. Ada yang sampai umur 90, 95 pun tak mati-mati lagi. Jadi oleh sebab itu ya, kita sentiasa mempunyai soalan tentang Kemana ha, ke mana saya akan pergi selepas kematian ini. Jadi apabila ya kita mempunyai kesedaran diri bertanya tentang soalan-soalan <coughs> ini kita akan masuk kepada fasa ya self reflection maknanya kita mula memuhasabah diri men introspeksi ya contemplation ya uh, rumination itu nama-nama ya nama-nama yang sinonim bagi muhasabah atau refleksi diri kenapa kita buat begitu kerana kita mahu menjawab banyak sangat soalan yang ada di dalam kepala kita ni namun ada orang yang ya dia bila dia, dia refleksi ni dia rasa macam wah sabah ni berat sangatlah ni heavy stuff lah kasi. tak tak apa suka nak nak fikir-fikir sangat jadi dia lebih suka mungkin ya uh, tidak tidak pergi mendalam ke dalam aspek tersebut Ah yang ini di sinilah permulaannya atau dichotomy ya atau bercabangnya ya uh, dua perjalanan hidup ya satu bila seorang itu sudah kenal diri dia, ya, sudah nampak diri dia, sudah sudah kita sedar diri dia, dia ni ada seorang seketul ni ha tak boleh nak dinafikan dia ada di sini sebagai yang kata ya tulang dan daging ini ha, ya maka kemudian dia dia kena menjawab soalan-soalan yang tadi tu dan sekiranya mungkin ya, dia tak berjumpa soalan sangat ke atau dia memang rasa tak nak lah ni maka dia tidak akan pergi kepada refleksi diri sebaliknya dia mungkin akan ya mula melihat bagaimana diri dia dengan orang lain ha begitu eh dan dan di situ dia mula ada benchmarking terhadap orang lain itu sebagai satu yang yang mesti dia ikuti kerana dia kurang merefleksi diri maka dia tidak mengenali diri dia. Okey. So Dr. Ha pergi dulu kepada katilah seorang itu nak mempunyai kepadian unggul tadi kan. Ini kan cara bagaimana. Jadi apabila sudah sampai kepada persoalan tadi yang memerlukan jawapan ya, maka dia tanyakan diri dia adakah dia mempunyai tak jawapan-jawapan tu. Dari mana nak cari jawapan-jawapan tersebut. Ya. Uh, dan uh, dia juga akan bertanya kepada dirinya, apakah agaknya kekuatan dan kelemahan saya? Nah, di situlah ya, hasilnya hanya akan diperolehi melalui refleksi diri ataupun tadi contemplation ataupun ya, uh, introspeksi, ya, introspection yang mendalam terhadap diri kita sendiri. Jadi ya, itu adalah unsur pertama yang mana kita akan uh, melangkah selepas adanya self-awareness tadi kita pergi pula kepada ya uh, apa self refleksi atau apa self reflection ataupun muhasabah uh, uh, diri ni ya okey dan apabila kita muhasabah diri kita kita akan dapat ya uh, uh, apa maklum balas maklumat ya, tentang diri kita sama ada melalui refleksi diri kita juga atau sendiri ataupun juga daripada input orang lain yang sangat penting ya sebabnya kepribadian unggul ni tidak boleh akan tercetus selagi mana tidak ada input daripada persekitaran kita. Okay. Jadi katalah ya selepas kita membuat ya, satu muhasabah diri yang jujur ya tahu apa kekuatan dan apa kelemahan kita, apa bakat kita, apa yang ya, satu yang yang sangat kita tak boleh nak handle sebab kita tak mempunyai Ya, kekuatan di situ contohnya. Ini adalah kelemahan dan kekurangan kita. Apa kita nak buat dengan kedua perkara ini? Maka untuk benda yang ya, sesuatu yang kita dapati talent kita ataupun kita punya bakat. Ya, orang pun kata, you pandai bab ni. Ya, awak memang jenis memang, ya, you unnatural in this contohnya. Ya, gitu. So kita dapati itulah kekuatan kita. Ya. Itulah kelebihan kita. Itulah keistimewaan dan bakat kita. Jadi apa yang kita buat dengan ini ya, sesuatu yang kita dapat di kekuatan kita, kita akan pastikan bahawa inilah dia yang akan ya kita ya pertingkatkan supaya dia menjadi kita punya identiti ya yang mana inilah yang nak or, kita nak orang tahu tentang kekuatan kita ni kan yang memang kita ada pun ya. So di situ kita akan mula melatih diri kita untuk mem, ya menambahkan lagi benda-benda yang baik ya bakat kita tu ya melalui praktis dan exercise kita Maka ini ya memerlukan self regulation ataupun ya apa pengendalian diri kita sendiri dan disiplin diri. Ha, ini disiplin disiplin. Ya dan contoh yang selalu saya buat adalah ya sebagaimana atlet yang mungkin ya dicongkel bakatnya dia boleh buat gimnastik ya mungkin otot-otot dan juga ligamen dia sangat lembut ya untuk buat gimnastik tu ada yang sangat pandai mungkin bermain bola untuk menggelicik bola tu ada yang boleh ya berenang contohnya ada yang mungkin Ya bakatnya adalah dengan ya seni tenun tangannya contohnya itu semua memerlukan ya regulasi ataupun ya satu uh, kaedah untuk ya meningkatkan lagi melalui uh, disiplin diri. Ha, jadi kalau tidak pula maknanya kita kata hmm cukuplah saya memang berbakat begitu memang ideanya akan menjadi berkarat ya dia jadi rasti dan akhirnya dia tidak akan ya menjadi sebahagian daripada identiti kita yang positif tadi aya ha, jadi itu satu. Apa yang kita buat pula dengan benda ataupun ya perkara-perkara yang sangat memalukan kita, kelemahan kita ya, kita punya uh, apa apakah dia yang dinamakan sebagai kelemahan ini adalah satu yang kita tak nak orang lain tahu kan ya. Ha jadi kekurangan ini, apa yang kita buat selepas kita bermuhasabah diri tadi, tentu sekali kita perlu islah atau koreksi diri. Ya maknanya kita kena perbaiki. Jadi yang ini ini data Har ya dengan izin ya nak meletakkan ya tadi uh, refleksi dan muhasabah diri ya dan juga tadi ya uh, uh, pengendalian dan juga disiplin diri ya dan yang ketiga adalah ya islah ataupun pembetulan penambahbaikan diri koreksi diri ya di dalam ya tiga uh, bentuk segi tiga dengan tiga bucu tu ya bucu yang atas sekali adalah ya uh, muhasabah dan juga apa uh, refleksi diri dan ya bucu dua lagi yang di bawah ini tak ada tiga segi ya adalah ya yang satu bucu itu adalah ya uh, disiplin diri ataupun pengendalian diri ya dan sebelah lagi adalah islah ataupun penambahbaikan ya koreksi diri ya dia dia menjadi tiga segi ya dan tiga segi ini dia punya apa orang kata anak panahnya tu ya, pada sisi itu tu dia ada dua kepala anak panah ya maknanya dia orang sambil orang kata saling mem, mem, apa mempengaruhi satu sama lain dan inilah tiga segi yang dah tanamkan sebagai tiga segi penerimaan diri self-acceptance ya jadi ini sangat penting sebenarnya ya uh, apa rakan-rakan sekalian kerana apabila kita tidak mampu menerima diri kita seadanya, maka kita hampir mustahil lah ya untuk pergi kepada uh, langkah yang seterusnya. Yang mana, uh, ya, mana selepas adanya penerimaan diri, merasai cukup ya dengan apa yang Allah berikan ini, I'm enough. Tapi bukan maksud dia ya kita mengalah ya atau kita tengah nak buat. macam mana, ni dia saya Bukan, uh, dia bukan macam tu. Ya, tetapi Yeah, uh, uh, bila kita discover atau kita temui yeah, sebagai, ya sebagai orang kata dah kita terokai diri kita sini kita dapati dalam diri kita ada banyak kekuatan yang kita sendiri tak tahu ada banyak potensi yang kita tak tahu uh, dan juga memang ada juga kelemahan kita ada yang tahu kita ni duk ingat lemah kita je, tetapi kita dapati kelemahan kita tu boleh dikoreksi yang boleh dilatih ya yeah. dia tidak seharusnya terus menjadi liability kita ya yeah, jadi penerimaan diri ini sangat penting Sebelum kita boleh melangkah seterusnya kepada ya yeah, uh, yeah, Penghargaan diri Ya yeah, uh, Mengasihi diri sendiri Kemudian kita ada harga diri Kita juga ya yeah, uh, Mula uh, mempunyai satu penjagaan diri yang baik yeah. Kita juga mempercayai diri kita sendiri ni Okay Itu namakan self-trust uh, ya yeah. uh, Dan kita juga ya mempunyai belas kasihan kepada diri kita. Ya maknanya kita tidaklah antara kita ni ramai yang mungkin ya terlalu perfectionist ya sampai kita terlalu mengkritik diri kita ya. Jadi kesian kat diri kita ni. Ya apa lagi kalau misalnya letakkan satu ya jangkaan expectation yang sangat tinggi melangit ya macam mana kita nak capai ya. Jadi oleh sebab tu selepas kita mempunyai ke apa penerimaan diri tadi dan uh, yeah, self-acceptance atau penerimaan kendiri. Selepas itu bolehlah ya yeah, kita ada motivasi dalaman, self motivation ya. Yeah. Kita akhirnya kalau siapa yang ingat tentang ya yeah, Maslow hierarchy of human needs ya, yeah, dia uh, paling atas sekali tu yang puncak ya yeah, keperluan kita adalah self actualization. Di mana kita ada ya yeah, kita perlu rasa berguna Di atas muka bumi ni. Kita perlu perlu merasa bahawa ya yeah, uh, kita punya misi telah kita capai. Dia ada self-fulfillment. Ya, kita telah terukai ya, semua potensi yang ada yang Allah berikan dan kita telah manfaatkan. Ya, itu satu ya, perasaan yang Masya Allah sangat, sangat apa orang kata uh, memberikan tenaga dan tujahan ya, kerana di situ kita tahu siapa diri kita, ya, kita ada uh, telah apa sekarang ini kita tahu ya, kita inilah perkara-perkara yang mesti kita capai ya untuk akhirnya ya meninggalkan dunia ini dengan ya satu perasaan di mana i've done it all saya telah mencuba dan sekarang saya serahkan pada Allah Subhanahu taala untuk menilainya ya jadi yang itu sebenarnya targetnya apabila kita sudah uh, me, uh, menerima diri kita sendiri jadi kepribadian agung itu kalau kita lihat dia semua ada di situ tu kan ya dia kena bermula dengan ya Mempercayai diri kita sendiri ya memberikan diri kita ini satu maruah ya maruah yang mana orang tak boleh pijak-pijak saja jadi oleh sebab tu saya kalau diamanahkan dengan duit 50 sen saya akan simpan duit tu dan bila tuan punyanya nak balik saya akan berikan sebab saya tidak mahu ya digelar sebagai seorang yang memang oh janganlah simpan apa dengan Lina tu oh, dia buat jadi baik diri dia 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 punya sendiri saja contohnya itu satu reputasi juga kan yang menunjukkan apa dia tadi ya kepribadian seseorang karakter dia ah ha, ya dia punya watak dia sebenarnya ya ha, dan ha, mungkin yang ini ini memerlukan ya satu ketelusan untuk ya akhirnya ya terutamanya dalam solat kita tu tunduk kepada Allah dan mengatakan ya Allah saya terima dan saya sangat bersyukur dengan segala apa yang engkau berikan alhamdulillahillazi bi ni'mati tatimu Salihat kalau benda-benda yang elok, benda-benda yang baik ya, kegembiraan kita ya, kelebihan dari sudut macam-macam tu kita syukuri ya. Tetapi kalau pun ada kekurangan, alhamdulillah ala kulli hal. Kita kena memuji juga Allah. Ya. Jadi dalam keadaan menerima diri kita seadanya itu masya-Allah ya. Itu peluang ya untuk kita terus maju. Baik. Tak rasa eh, tak boleh pula lah berbincang tentang ini saja tanpa menunjukkan pula ya bagaimana agaknya kepribadian yang tak unggul ni ha, ya? kepribadian yang buruk ini pula ya dah terbentuk ha ya ha, jadi dia pun bukannya overnight saja macam juga kepribadian yang unggul ni dia kena dilatih ya ada banyak apa orang kata kalau katalah larian berhalang tu kan ada berapa banyak lagi halangan yang mesti kita lompat tu ada yang tersangkut kat tengah-tengah tu ya. Tetapi insyaAllah kalau kita masih terus mempunyai daya tujahan tadi tu, kita akan bingkas bangun dan meneruskan lagi perjalanan kita. Tetapi ingat tak tadi pada ya, pada peringkat awal tadi selepas kita kenal diri kita, ya sebab kita tahu oh ini dia, ini saya. Kemudian ya, kita ada kesedaran diri dan ianya ini sepatutnya membawa kepada self-refleksi ataupun tadi muhasabah diri sendiri. Ya, siapa saya? dah ke saya capai semua ya apa yang Allah nak ha, itu itu adalah self refleksi ya kalau kita tak pergi ke situ ha, ini di peringkat awal ni eh? kalau katalah air sungai ni di peringkat hulu ni eh? yang peringkat lagi. So, hulu lagi sebab so, ni daripada hulunya jernih insyaallah bawah ni pun jernih jugaklah tapi kalau di hulu tu pun dah keruh ha, yang bawah ni pun dah petah lagi ya eh? jadi uh, yang yang satu lagi adalah mereka yang tidak melakukan refleksi diri. Ha, ya? Kalau orang nak menegur pun tak mau, dia kan petah lagi, tak pernah duduk fikir okay, macam mana saya ni. Tidak langsung pemahsabah dia ni. Apabila itu berlaku, okey ya. Kita sangat mudah ya menjadi orang yang ya sentiasa tercari-cari apakah identiti kita. Ah ya, yeah? dia, dia sebab dia tak tahu saya ni macam mana ya. Yeah? Jadi dia kena ada satu standard atau ada satu orang kata penanda aras. Dan itu yang akan dilihat kalau saya sama macam dia makna saya macam dia. Ha, ya? Tapi kalau misalnya saya kurang daripada tu hmm, saya sangat teruk ataupun saya lebih daripada tu saya sangat bagus. Ha, ya? Jadi dia ada penanda aras benchmarking ni yang mana ini adalah satu ya, image diri yang tidak realistik. Terlalu ideal, terlalu tinggi yang tak mungkin boleh dicapai selalunya lah. Ya, saya bagi satu contoh ya ini satu konsep saja dia banyak konsep yang lain konsep uh, tentang kecantikan nah, ya bagi mereka yang tadi Mempunyai self refleksi tadi dia lihat dan cermin alhamdulillah inilah kulit saya yang saya waris matangnya ha. hidung pun ni ya, pesek dan kembang ni ha makhluklah hidung Jawa contohnya kan uh, uh, kening saya ya ataupun Allah ya memang BMI lebih lebih sangat ni termasuk dalam mereka yang obesnya ha. ha, ya itu-itu yang kita dapat apa yang kita nak buat tentang tu? Ha, ya? Yeah? Jadi kita lihat mungkin obes oh, itu satu ya? Yeah? satu liability yang yang perlu dikoreksi, ya? Yeah? yang perlu ditambah baik kan? Ha, sebab kalau tak nanti kesihatan diri kita terabai. Ha, mungkin itulah, itulah dia. Ya? Yeah? Jadi e, kalau ada masalah yang sama, ya? Yeah? saya juga ya, yeah, mempunyai kepayaan contohnya yang yeah, dilihat tu. Saya juga senang nak berkawan dengan orang. Ya? Yeah? Senang sangat kalau misalnya nak memulakan perbualan tu bukanlah susah sangat. Ha, itu kekuatan kita aya bagaimana kita ni. Nah, apa yang jadi dengan mereka yang tidak pergi ke situ? Ya, mereka mulailah ya mempunyai satu konsep ya yang ideal ya mengenai kecantikan. Selalunya beginilah. lah ya, ha, mesti yang kulitnya putih, ya putih melopak gebu tu ha, kemudian orangnya seksi, ya badannya, ya BMI nya cantik asyah macam dulu masa form 5 macam tu juga sekarang pun macam tu juga boleh pakai baju lama ha, contohnya ya yang ketiga uh, seterusnya mestilah muda walaupun mungkin umur dia ni tapi orang nampak muda ya sebab kita dapat Kalau tua tu memang ya berkerut berkeriput dan akhirnya ya memang sangat sangat hodoh gitu dan yang satu lagi dia ya, nak juga dari sudut mempunyai kekayaan ni ya, kuasa jual beli kuasa uh, beli yang tinggi ya mempunyai mungkin pangkat kedudukan ai ha, ini dia ini yang nak dicari-cari. Ya, sebagai satu yang dianggap ya dengan kayu ukur dunia ni, ah di sinilah kebahagiaan. Ah, ya. Jadi mulalah yang orang ni tadi instead of dia mempunyai self reflection muhasabah diri dan perbaiki diri ya, nak meningkatkan diri dia ya, akhirnya menerima seadanya dia pergi kat di side pula. Ha ah, ya, dia pergi kat belah yang sini pula di mana dia dia meletakkan satu ya uh, expectation ataupun ya satu jangkaan yang terlalu tinggi untuk diri dia, akhirnya dia tak boleh capai pun. ah <laughs> ha, dan dan dia tengok setiap kali dia tengok diri dia, dia makin membenci. Ya? Dan kerana dia sangat yakin bahawa dia tidak berbakat. Dia ni alah, ha, tak ada apa-apa sangat. Ya? Sangat apa datang daripada konsep yang rendah tadi tu, maka akhirnya dia akan membenci dirinya sendiri. Ah ha, dan ini bermulalah ya, perjalanan untuk akhirnya apa uh, mem, mem, apa menimbulkan bahaya pada diri sendiri memudaratkan diri sendiri ya dan ini apabila tadi ya self image ataupun uh, apa ideal uh, apa image diri yang ideal tadi ikut kepala dia tu dan dia tak sampai ya maka dia akan mem, mem, apa tidak suka kepada dirinya sendiri benci kepada dirinya sendiri itu belum lagi ada yang ya criticize pula ya menambah lagi menokok tambah ya, garam kepada luka tu ataupun ya, tambahkan lagi ya, uh, untuk untuk menjadikan kita rasa sangat sangat ya, macam paralyzed pun ya. kita tak tahu nak buat apa kerana kita sangat banyak kekecewaan ya, terhadap diri kita sendiri yang kita terpaksa tanggung ya. dan ini nanti kalau misalnya dah jadi ekstrim dia menjadi satu disorder ya, atau satu penyakit apabila dah berlakulah ya depression ya apabila dia nak membunuh ataupun membahayakan mencederakan dirinya sendiri ya. yang ini kalau kita kata kita kata apa kita bincang-bincang ya dia pun kata tak apa ya. Uh, kalau misalnya awak saya awak tak suka saya ya jangan risau saya pun tak suka diri saya sendiri. Oh yang ini sangat menyedihkan. Ya sangat sangat sedih kalau kita sampai jadi ya uh, atau kita mempunyai masalah uh, yang yang ya mempengaruhi prestasi performance diri kita sebagai manusia ini dan juga mempunyai implikasinya kepada orang lain khususnya anak-anak kita begitu. Eh naudzubillah min zalik eh. Nah, itu kalau misalnya kita compare kita tak pernah meet the expectation maka kita ni memanglah bodoh. Ah ya ni I'm never enough ni. Ah ya. Yeah? Ah tadi tu I'm just enough yang ni I am never good enough. I am never clever enough. Dengan izin, saya tidak pernah saya tak pernah sehebat mana ya. Saya tak pernah jadi terlalu hebat ke Atau orang semua kenal Saya tak jadi tu inilah ya Jadi yang ini, ini yang ya menunjukkan bahawa Seorang itu ya mula memandang rendah terhadap dirinya sendiri ha, ya Dan di sini lah ya Ini kalau misalnya dapat depression ya, Dapat pula ya, lebih kepada new apa dah jadi psikosis pula ya maknanya yang sangat yakin bahawa dia tak ada guna And the next thing kita tahu dia telah mengambil nyawanya sendiri. Nauzubillah min zalik. So siapa yang ada di sini ni ya kepada rasa tak benci diri sendiri. Kenapa yang anak-anak kita kadang-kadang ya bukan anak-anak juga dia kelak tangan dia tu. Ha, ya. Um, uh, ataupun mungkin dia telan doll contohnya. Nak kalau boleh nak penyelesaian tak larat lagi dah nak menanggung ya. Penderita emosi yang ada ni. Tapi sebenarnya uh, penderitaan ni emosi satu yang kita tak nampak. Ya, yeah, kalau misalnya patah kaki, kita boleh letak plaster of Paris. Ya, yeah, kalau kita tengok mungkin uh, ya yeah, kita ada apa uh, cancer mungkin yeah, di bahagian-bahagian badan kita buang. begitu. Nah, Tapi ya yeah, uh, emotional yang ini ni adalah satu yang kita tak nampak ni. Emotional stress ni kan tak nampak dia ya. Sebab tu ya yeah, kita mungkin tak mampu nak berhadapan dengan dia dengan baik maka akhirnya kita jadi orang yang asyik mengutuk jadi kita semua tak kenalah. lah ha, yang ini ni yang Allah kesian kadang bila tengok macam ni muka kerut aja ha, eh, kalau yang datang jumpa saya page ya yang muda, muda lagi mungkin 65 macam tu jalan elok lagi eh. dia duduk di situ muka ni tak nak senyum lah ye, macam ada je tak perhati. hati tetapi kan berapa-apa ni Tak hmm, Dr. Shani lah Siap orang, orang tua eh. Saya rasa macam ya Allah kan ya. Uh, yang ini ni mungkin sentiasa macam tak cukup. Uh, never enough. Uh, ini yang dinamakan oleh uh, apa Brené Brown dalam buku dia ni. Uh, ya. Yeah? Ha, uh, nampak tak? Daring Greatly ni. Uh, dia kata the culture of scarcity. Satu budaya ketidakcukupan. Uh, semua tak cukup. Uh, ya. Yeah? Uh, apa sajalah uh, Hinggakan diri kita menjadi sangat ya, tertekan ni sebabnya semua tak cukup. Tengok dalam cermin tak cukup cantik, tak cukup pandai. Tengok suami alamak tak cukup handsome, tak cukup tak cukup kaya. Ya, tengok anak-anak Allah kenapa anak-anak ni tak cukup comel. Ya? ya. nak kita masuk dalam insta ke nak masuk dalam tweet ni tak boleh ni. Ha. Kita tengoklah pula rumah kita Allah. Ya. Hmm. Ya, tak macam rumah yang ada dalam majalah impiana tu. Kita keluar nak kerja, tengok bawa kereta pula Allah kita ni pun ya tunggu semuanya tak bagus lah jadi hidup kita sepanjang hari tu sentiasa tertekan bagaimana nak jadi keperibadian unggul kalau begini ni ha, ya malahan inilah juga yang menyebabkan kita mungkin ya ha, menipu bila berniaga ya timbangan tu kita nak cepat untung ya kalau macam jual buah-buah ya, yang ada kulit dia tuhan durian Eh, ya, kita tahu buah tu tak elok tapi tu juga yang kita jual dengan mahal contohnya kan. Nak apa tu? Sebab nak cepat kaya, nak nak banyak rupanya ya, Budaya tak cukupan ini dia tidak boleh ya, diubati dengan budaya berlebih-lebih pula <laughs> ya. Yeah. Culture of scarcity dengan izin bahasa orang putih Dia ubat dia bukannya culture of abundance Banyak sangat pula tak boleh Dia bukan itu ya yeah. Sebabnya ya, yeah, yang yang banyak sangat pun nanti pun ada masalah juga Jadi apa yang perlu adalah merasa cukup dengan apa yang ada Ha, oh, ini sebenarnya senang lagi cakap ya. Daripada ya, melaksanakannya. Apabila kita sudah kenal diri, ya, menerima diri kita apa seadanya, ya, kita mempunyai dalaman kita, ada kekuatan dan di situlah kita boleh mul ya, mempertingkatkan keperbihan umur kita. In e kalau yang tiga segi tadi tu, ya, bila kita buat refleksi, kita dapat ada banyak ya, mungkin perangai kita, ya, cara berfikir kita ataupun cara kita berkomunikasi yang yang sebenarnya sangat perlu diperbaiki. Ah, di situ ya itu. Tapi mungkin juga dalam konteks tu kita dapati kita ada bakat yang boleh membantu orang lain. yang itu kita akan banyakkan lagi. Ia bukan kita saja yang ada bakat tersebut. Ya jadi itu Ada tahar sikit lagi ni nak terangkan tentang yang itu tadi yang memang rasa tak jumpa ataupun tak tak pernah ya a dapat menepati jangkaan dia. Jadi dia pelak jadi depressed Ada lagi seni seorang pelak ya. Apabila dia tidak banyak menghasabah diri dia Uh, ha, ya. dia mempunyai satu image sendiri yang tidak realistik. Ya, bukannya sebagai benchmark tadi dia tak compare diri dia dengan tu ya. Tetapi dia menjadikan dirinya ni lah yang mesti orang lain ikut. Ah ha, begitu. Ini ya, sebab dirinya sangat baik. Dirinya sangat yalah, ya lah sangat istimewa gitu. Aduh, hai manusia ni sebenarnya memanglah tak boleh terlalu sangat istimewa pun tak boleh rasa terlalu ya rendah hina tak ada apa-apa pun tak boleh yang merasa sangat ya, terlalu istimewa ini sangat mudah pula ya untuk dikuasai oleh syaitan yang durjana tu ya iblis laknatullah yang mana perasaan sombong itulah yang menjadikan dia terusir daripada syurga Allah jadi dia nak ramai lagi orang ada dengan dia kan untuk masuk ke neraka nanti maka inilah dia inilah senjata dia dia menjadikan seorang itu ya Uh, ujub, ya, tak kabur dengan dirinya sendiri Tak ajub tu dengan diri sendiri eh, eh, eh saya ni punya bank. Oh ya, ah ha, macam tu. Jadi kat sini dia lebih menyembah diri dia ya? self inflation. Ha ya. Kita nampak sebenarnya dia bukan dia bukan boleh buat tu tetapi dia macam ya uh, dan ini sebenarnya nak me, uh, satu mekanisme untuk me, menangani ya kekurangan yang dia ada itu ditunjukkan dengan cara dia berlebihan. Dan ini nanti akan menghasilkan satu ya eh uh, keadaan narcissism pula. Ha uh, ya yeah, narcissism ni apa pula lah tah. Yeah. Okey narcissism ni adalah ya yeah, satu keadaan di mana memang uh, seorang itu lebih memberi fokus pada dirinya sendiri ya. Yeah. Uh, memuja dirinya sendiri. Self worship ni nama daripada ya yeah, uh, satu uh, manusia ya yeah, uh, uh, yang yang suka tengok diri dia-dia dalam cermin tu ya yeah, dalam dalam air ya. Yeah. Ayam tenang tu. Hinggakan ya ada dengan orang ini banyaklah dewa dewa dewi dewi itu yang marah uh, dan ya memberikan satu sumpahan yang dia rasa dia lah yang paling cantik sekali. Dan itu yang ya menjadi satu uh, disorder ataupun satu penyakit khususnya dengan adanya media sosial ini nasi ni. Mereka ini kan kalau tengok kan the psychopath atau pembunuh-pembunuh yang kejam tu semuanya dalam keadaan ni. Dia tidak melihat orang yang dibunuh atau di, di apa uh, yang sedang uh, apa di, disakitkan itu sebagai manusia. Ha, baru dia boleh dia boleh menjadi sangat toksik begini ya. Ha, jadi itulah dia yang berlaku. Apalah ke, kepribadian unggul yang ada kalau begitu. Ya, yeah? bagian tambah T, jadi tunggul dia juga. Dia bukan tapi dia bukan tunggul, dia merosakkan orang lain. Ya, sukar hidup dengan narcissis ni. Kalau kita ada seorang narcissis di dalam pejabat kita, dia sangat manipulatif. Ya, kerana dia tidak melihat kita ini sebagai uh, mungkin rakan sekerja yang perlu dihormatinya. Maka dia memang ya banyaknya yang kita kata mementingkan diri sendiri. Allah Rabbi, ya. Nauzubillah So ya yeah, dah lebih kurang ya yeah, 46 uh, uh, 6 minit juga lah ya yeah, Lebih kurang 40 minit dah ada cakap tentang perkara ni Sekarang sangat jelas lah ya yeah, bahawa uh, Untuk ya yeah, kita mem, apa mempunyai uh, bagaimana kita nak membentuk keperluan unggul mesti bermula daripada ya yeah, uh, mengenali diri sendiri uh, menyedari siapa kita Melalu, melakukan muhasabah diri kemudian ya, kita melakukan ya uh, mendisiplinkan diri kita dengan kekuatan dan bakat yang ada dan juga kita koreksi dan mohon ampun pada Allah dan juga seterusnya memperbaiki kesilapan kita. Itulah nanti yang akan menghasilkan penerimaan diri. Dan penerimaan diri ni nanti yang akan menghasilkan pula ya harga diri ya uh, apa, apa Uh, uh, menyayangi diri sendiri menghargai diri sendiri menghormati diri kita sendiri ya yeah? uh, semua ini sangat penting untuk membangunkan kepribadian unggul. Ingat ya yeah? kepribadian unggul ni tidak dia tidak bukannya membesarkan diri dia tidak yeah? tetapi dia memang yeah? outstanding maknanya daripada ramai-ramai tu memang nampak dia lah yang mempunyai karakter tersebut. Uh, itulah kepribadian unggul ya. Yeah? Uh, jadi uh, satu lagi ya yeah? selain daripada Uh, mengenali diri kita ya seterusnya tu kita juga mesti membuka ruang kepada orang lain memberikan maklumat lasa. tadi tu ya tentang konsep kendiri tetapi sebab kita hidup di dalam ya satu masyarakat maka kepribadian kita peribadian unggul kita itu juga mestilah satu watak atau karakteristik yang juga diterima pakai oleh umum ya maknanya memanglah orang suka lagi orang yang jujur orang yang amanah ya itu sangat disukai. Tapi jangan lupa bahawa mungkin persekitaran kita juga nampak berbeza dan berubah 180 darjah. Yang baik tu yang yang tak tak bagus, yang yang rompak ya mem, apa ada masalah kecak amanah integr, integriti tapi masih disanjung. Ah ya, contohnya tu kerana disebabkan oleh kejahilan kita tadi. Ya, maknanya kita tidak mampu untuk Uh, untuk ya mengatakan ini bukan contoh saya. Uh, ya itu itu adalah masalah kalau kita sendiri tidak memberi prioriti kepada kepribadian unggul. Uh, macam mana nak menangani feedback ataupun ya input daripada orang lain. Uh, dan ini ini adalah step yang kedua. Tadi tu mengenali diri sendiri, that's within you tapi yang step kedua bagaimana nak uh, membentuk kepribadian unggul kita kena ada sentiasa rakan-rakan ya yang akan memberi muhasabahnya kepada kita. Ah uh, kita perlukan ni Ya, kalau orang yang agak tinggi-tinggi dia dah sunyi sebab tak ada orang macam ni dah. Ya, orang yang ada hanya nak mengampun, nak dapatkan sesuatu daripada dia. Tetapi ini adalah mereka yang betul-betul ikhlas bersahabat, yang betul-betul ni mengharapkan kebaikan untuk kita. Mereka ni memberikan input mereka ya. Dan input ini boleh berupa maklum balas. Ha ya. jadi kalau misalnya ya maklum balas itu, ya kita sangat penting, ya. Uh, tapi ada orang yang mungkin ya yeah, melihat segala maklum balas itu kritikan dan dia tak nak, tak nak ambil ya. Yeah. Uh, sebab memang kritikan itu niatnya untuk menjatuhkan. Jadi eh, yeah, kita mungkin akan bincangkan lagi insyaAllah di dalam episod yang akan datang ya, yeah, tentang ya yeah, bagaimana kita membentuk kepribadian unggul di dalam Al-Quran Al-Karim itu. Ya. Yeah, dan kita lihat bagaimana Rasulullah SAW dan juga para Nabi itu diuji dan juga ditegur oleh Allah SWT ya untuk eh, menjadi contoh kepada kita bagaimana untuk menjadi pribadi yang unggul. Ya, jadi jangan lupa untuk bersama ya dalam episod yang akan datang episod 35 akan didatangkan tetamu khas untuk membincangkan tentang kebenaran yang unggul dalam al-Quran ya aa, dan aa, insyaallah pada episod yang akan datang juga ya Dr. Har akan maklumkan ya nama-nama pemenang kuis ya aa, sempena setahun ya Kolomi Dr. Har yang kita war-warkan pada episod yang ke-50 dua yang lepas ya. So begitu saja dulu ya insyaallah mudah-mudahan ya input data hari ini dapat memberi sedikit apa uh, maklum uh, sedikit maklumat yang boleh digunakan untuk menambah baik ke depan kita. Wallahu alam segala yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya yang kurang yang ya yang yang sangat uh, ada kelemahan itu semuanya datang daripada D.H data sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi